¿Listo? ¡Vamos! 15. 15. 52. 52. 88. 88. 80. 80. 54. 54. 28. 28. 62. 62. 20. 20. 68. 68. 70. 70. 50. 50. 24. 24. 75. 75. 10. 10. 53. 53. 48. 48. 69. 69. 66. 66. 13. 13. 35. 35. 31. 31. 30. 30. 61. 61. 46. 46. 9. 9. 64. 64. 2. 2. 40. 40. 78. 78. 34. 34. 82. 82. 3. 3. 72. 72. 12. 12. 17. 17. 81. 81. 37. 37. 44. 44. 8. 8. 42. 42. 83. 83. 45. 45. 51. 51. 59. 59. 67. 67.
63. 63. 39. 39. 33. 33. 23. 23. 89. 89. 73. 73. 65. 65. 71. 71. 1. 1. 87. 87. 4. 4. 6. 6. 84. 84. 14. 14. 49. 49. 74. 74. 38. 38. 5. 5. 21. 21. 79. 79. 77. 77. 41. 41. 25. 25. 47. 47. 86. 86. 55. 55. 22. 22. 18. 18. 19. 19. 58. 58. 36. 36. 85. 85. 29. 29. 90. 90. 60. 60. 76. 76. 43. 43. 11. 11. 57. 57. 56. 56. 7. 7. 26. 26. 27. 27. 16. 16. 32. 32.